bersama saya Farha Fakhrazi. Jadi Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah memberi perkenan pengisytiharan proklamasi darurat sebagai langkah proaktif membendung wabak COVID-19 di Malaysia. Seri Paduka Baginda turut memberi perkenan tempoh pelaksanaan darurat sehingga 1 Ogos depan atau sehingga suatu tarikh yang lebih awal jika angka kes positif COVID-19 harian dapat dikawal. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Datuk Ahmad Fadil Shamsuddin dalam kenyataan Istana Negara memaklumkan Al-Sultan Abdullah turut berkenan dengan cadangan kerajaan bagi pembentukan satu jawatan kuasa bebas yang akan dianggotai ahli parlimen kerajaan dan pembangkang serta pakar-pakar kesihatan serta yang berkaitan. Jawatan kuasa itu akan mengesyorkan kepada Seri Paduka Baginda sekiranya pelaksanaan darurat dapat ditamatkan lebih awal. Kenyataan turut menyebut perkenan itu telah mengambil kira rundingan Seri Paduka dengan Raja-Raja Melayu. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin telah menyembah maklum keputusan mesyuarat jemaah Kabinet berhubung cadangan pelaksanaan pengisytiharan proklamasi darurat ketika menghadap Al-Sultan Abdullah di Istana Negara petang semalam. Al-Sultan Abdullah berpandangan bahawa penularan wabak COVID-19 di negara ini berada pada tahap yang amat kritikal dan adanya keperluan pengisytiharan proklamasi darurat berdasarkan Fasal Kurungan 1 Perkara 150 Perlembagaan Persekutuan. Al-Sultan Abdullah memerintahkan rakyat supaya berdisiplin mematuhi prosedur operasi standard SOP dan semua perintah ditetapkan kerajaan dan agensi yang berkaitan semasa pelaksanaan darurat dan PKP. Perkembangan banjir di Johor sehingga